Mas Cargo melancarkan perkongsian strategi baharu dengan Qatar Airways Cargo. Ketua Pegawai Eksekutif Mas Cargo, Mark Jason Thomas berkata, kolaborasi ini mampu mengukuhkan kecekapan operasi selain meningkatkan penawaran produk kargo yang lebih baik buat pelanggan. This is not just a business partnership. It is a commitment to fostering economic growth, supporting local industries and opening new doors for trade and commerce. By enabling export of the Malaysian products to more global markets, we are proud to contribute to the growth of the regional economy and the prosperity of our communities. Kerjasama itu yang bermula secara rasmi pada 1 Oktober telah menyaksikan kejayaan pergerakan kira-kira 2,400 tan kargo termasuk lebih 600 tan bahan mudah rosak dan 130 tan farmasutikal. Angka tersebut menyelahkan potensi besar untuk mewujudkan impak yang berkekalan terhadap industri kargo udara. Penerbangan Qatar Airways Cargo menggunakan pesawat Boeing 777 kini terbang dari Doha ke Kuala Lumpur 2 kali seminggu sekaligus meningkatkan kapasiti kargo mingguan sebanyak lebih 200 tan.